Sementara itu, Datuk Zahidi memaklumkan masalah jaringan internet dalam negara dijangka selesai dalam tempoh 2 tahun. Sebab bagi kita penting konektiviti ini, apabila kita sebut keluarga di Malaysia, rakyat baru mendapat maklumat yang pasti dan sahih. Kita nak kerajaan menyampaikan maklumat di seluruh rakyat. Kerajaan keluarkan tender POP 2 ini, maknanya point of preference ini. Daripada sekolah ke satu tempat liputan lain. Jadi ini kita usahakan. Bukan saja tiang kita tambah, tetapi kita ada program POP ini. POP 2 ini supaya kita dapat liputan ke sampai ke hujung kampung. Usaha memperluas jaringan internet sedang dilakukan bagi memberi manfaat kepada pengguna di kawasan berbukit bukau dan di laut.